Selepas hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Apabila kita mendirikan ibadat salat, maka Allah janjikan, marilah menuju ke arah kejayaan. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi tahu dalam Al-Quranul Karim, inna salah kanat 'alal mu'minin kitaban mawquta. Bagi setiap waktu salat itu ada kadar waktu yang tersendiri. Boleh ke kita salat zuhur pada pukul 6 petang? Boleh tu? Tak boleh. Ada kadar waktu dia pukul 1 sampai pukul 4.18, 4.17. Bermaksud Allah nak tunjukkan kepada kita, bawa roh ibadat solat itu dalam kehidupan kita. Kalau kita orang Islam dapat jaga waktu ibadat solat, mengapa kita sebagai orang Islam tak dapat jaga waktu kita bekerja? Kepentingan masa. Allah bagi tahu, wal 'asri innal insana lafi khusr. Demi masa sesungguhnya manusia itu senantiasa berada di dalam kerugian. Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah dengan masa. Tapi itulah kita memandang Islam itu hanya sekadar terhenti di masjid, di surau, baca Quran, pegang tasbih. Tapi kita keluar dari masjid dan surau, kita seolah-olah bukan seperti orang yang mendirikan ibadat salat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, Allah bagi tahu dalam Quran, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celaka bagi orang yang salat, tetapi ketika dalam salat itu dia lalai daripada ingat kepada Allah. Manifestasi ataupun bahasa mudahnya kesan daripada ibadat salat, jika benar Allah terima salat kita keluar daripada pintu masjid dan surau, insya-Allah kita berubah menjadi orang yang lebih baik. Kalaupun kita tak dapat jadi seperti Rasulullah. Jawabnya lagi, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya upaya untuk kita mencapai kejayaan, untuk kita tercapai impian kita, melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala semata-mata. Habis hayya 'alal falah itu Allah bagi tahu lagi, Allahu akbar, Allahu akbar. Wahai hamba aku, engkau dapat kejayaan, jangan lupa akulah, yakni Allah, yang telah kurniakan kejayaan kepada kamu. Aku ini Tuhan yang maha besar, yang bagi apa saja yang kamu minta aku kabulkan. Cumanya wahai hamba aku, kamu ini fakir kepada aku. Aku ini, kamu semua berhajat kepada aku, tetapi akulah yang menentukan apa sebenarnya yang kamu kehendaki. Quran bagi tahu yang maksudnya boleh jadi kamu suka kepada sesuatu, tetapi ia buruk kepada kamu. Boleh jadi kamu benci kepada sesuatu, tetapi sebenarnya ia baik untuk diri kamu. Apa maksudnya? Kadang-kadang kita sebagai seorang lelaki, kita impikan isteri yang cantik, yang solid, jelita, tetapi kita dapat isteri yang lepas sebelum kahwin macam gambar haji, lepas kahwin tak tahu badan macam drum ke apa, wallahu a'lam. Kita rasa kecewa, tetapi ingatlah sebenarnya Allah itu tahu, tuan-tuan. Bukan kita sebenarnya bukan memerlukan isteri yang cantik. Ialah kita memang nak isteri yang cantik, sejuk mata memandang, tetapi Allah tahu yang lebih kita perlukan ialah seorang isteri yang setia, yang salihah, yang akan senantiasa berada di samping kita, sama ada kita senang atau susah. Betul ataupun tidak, kaum-kaum ibu? Betul ke tidak? Betul. Tanya kaum ibu, orang lain pula yang jawab. Last sekali Allah bagi tahu selepas Allahu Akbar, Allahu Akbar, la
la ilaha illallah itu di akhir sekali ialah, wahai hamba aku, sesungguhnya kamu itu pasti akan mati, akan kembali kepada aku. Dan janganlah kamu semua mati, melainkan kamu sempat mengucapkan kalimah thayyibah la ilaha illallah. Janganlah kamu mati, melainkan kamu sempat melafazkan sesungguhnya tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah. Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhala al-jannah. Barang siapa yang akhir kalam kehidupannya mengucapkan kalimah tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu yang utusan Allah, insya-Allah ke syurgalah kita berakhir kehidupan. Tetapi jika kita gagal untuk mengucapkan kalimah itu, ketika kita berada di dunia ini, kita tidak pernah langsung membasahkan diri kita, lidah kita dengan ingat kepada Allah, bagaimana mungkin tuan-tuan dan puan-puan untuk kita mengucapkan kalimah la ilaha illallah